tengok dari segi ataupun daripada persoalan tentang ketahanan masakan ataupun sarapan ni uh, roti nasi lemak adakah ianya boleh bertahan sampai sampai bila ataupun sampai bila-bila selama-lamanya adakah dia boleh bertahan saya rasa dia boleh bertahan tapi ada syarat boleh bertahan tapi dia ada syarat dia ya? di antara syarat-syaratnya, dia kadang-kadang dia mesti ikut peredaran zaman juga dari segi kehendak pemakannya sendiri, ke uh, citarasa rasa pemakannya itu sendiri. Di mana contohnya, uh, teh tarik, kita bagi satu contoh teh tarik. Ya. Sekarang orang dah lebih sedar tentang uh, uh, kesihatan, tentang kecil manis dan sebagainya. Di mana teh tarik itu tetap teh tarik cuma lebih ramai orang yang minta kurang manis jadi kurang manis maksudnya nanti tukang yang buat teh tarik itu dia kurangkan sikit dia punya uh, susu pekat manis atau apa-apa pokok -apa manis yang digunakan lah kan kurangkan, itu je. tapi teh tarik itu tetap sama teh tarik juga dan uh, uh, ukuran uh, benda yang memaniskan itu boleh diubah jadi dari segi itu saya rasa untuk teh tarik uh, insya Allah dia akan bertahan sampai bila-bila sebab orang memang dah suka dengan rasa tertarik itu uh, seperti yang disebutkan tadi dia sudah menjadi sebahagian daripada comfort food ataupun dalam kes ni comfort drink uh, minuman keselesaan cita rasa kita begitu juga dengan uh, roti canai dan uh, nasi lemak roti canai itu kelebihan dia ialah dia adalah satu makanan yang sangat affordable maksudnya mampu ...dimakan, mampu dibayar, mampu dibeli oleh kebanyakan orang. Ini bukanlah satu jenis masakan yang uh, mahal. Jadi, dari segi itu, akan sentiasa ada orang yang perlu... ...makanan macam itu yang tidak mahal tapi mengenyangkan... ...dan rasanya sesuai dengan cita rasa lidah dia. Dan uh, nasi lemak pun sama juga. Saya pasti dia akan tahan sampai bila-bila... ...selagi memang dia punya... Kepelbagaian dan keseimbangan khasiatnya akan tetap ada. Mungkin orang yang kata, Oh, masakan macam ni, masakan macam tu tak sihat apa-apa, itu saya rasa dia sendiri silap dari segi dia tak tengok keseluruhan gaya hidup, lifestyle. Kadang-kadang, kita memang perlu masakan yang contohnya berminyak. Kita perlu masakan yang uh, memang ada lemak uh, ataupun uh, masakan yang berat sebab badan kita memang perlukan. Yang pentingnya ialah setelah kita makan benda macam tu, badan kita kita gerakkan, kita senamkan, kita bakar lemaknya, kita bakar dia punya minyak yang kita makan. Asalkan kita buat macam tu, tidak ada masalah berpanjangan kepada a uh, badan kita dan a uh, uh, satu lagi aspek ialah dari segi budayanya ya semua masakan yang kita sebut nasi lemak, roti canai, teh tarik dan lain-lain lagi, dia ada budaya dia. Dan budaya itu termasuklah contohnya dimakan secara um, secara satu jenis budaya. Contohnya nasi lemak, kita tengok uh, acak kali dia dijual ataupun dihidang dalam uh, daun pisang. Okay. Jadi daun pisang tu dia sebahagian daripada budaya dan kita sebagai manusia kita suka kalau sesuatu budaya itu berterusan dalam hidup kita kita sebagai manusia kita tak suka benda yang terlalu berubah uh, kecuali kalau perubahan itu memang perlu dalam hidup kita jadi untuk nasi lemak benda ni memang sebahagian daripada daya kita cara makanan kita daripada kita kecil sampai kita ketua kita sentiasa akan teringin supaya masakan kegemaran kita itu akan sentiasa boleh kita makan. Kadang-kadang, cuba -kadang, kita fikir, kadang-kadang bukan sebab kita uh, tak boleh makan tu sebab benda tu tak ada. Tapi mungkin sebab kesihatan. Ha, jadi, uh, nasib tak baik seseorang tu kesihatan dia tidak membenarkan dia makan masakan seperti nasi lemak atau roti canai atau tetarik dan sebagainya. Tak kesedih, eh? sedih pada orang tu jadi samalah sebagai satu masyarakat. Kalau benda itu tak ada, kita akan rasa sedih sebagai satu masyarakat. Jadi dari segi itu, boleh dikatakan semua masyarakat seperti nasi lemak, roti canai, tarik ni akan sentiasa bertahan. Okay, perancangan Jabatan Warisan Negara MOTEC pada masa hadapan ya. Eh. kalau kita lihat untuk orang kata apa tu supaya makanan yang telah mendapat pengiktirafan ini terus menjadi pilihan masyarakat di Malaysia dan juga di luar lain datang ke Malaysia adalah salah satunya ya kita perlu mengeratkan lagi hubungan strategik kita lah khusus dengan komuniti ya komuniti yang terlibat di dalam industri makanan tersebutlah restoran-restoran penjual-penjual ya ya macam di di kampung sana yang menyediakan apa kata tu jualan nasi lemak roti canai, teh tarik, termasuk juga restoran-restoran besar lah, supaya mereka waktu mengambil inisiatif untuk terus mempromosikan makanan warisan tersebut dan juga membudayakan dan seterusnya orang kata itu menjadi pilihan lah kepada pengunjung-pengunjung yang datang ke tempat mereka, lah, eh, kedai mereka Di ya, antara langkah-langkah yang eh, boleh kita pastikan agar masakan, makanan dan minuman seperti uh, teh tarik tadi, nasi lemak, roti canai dan lain-lain ini akan berterusan secara murni ya, bukan secara dah terlalu berubah itu sebenarnya memang sudah pun dilakukan antara ialah buku-buku resipi buku-buku resipi dari dulu-dulu uh, saya ada koleksi buku resipi dari zaman wah 1960-an, 1970-an dan sebagainya resepinya lebih kurang sama beza sikit-sikit sahaja pun lebih kurang uh, bergantung pada tukang masak ataupun penulis itu sendiri bukan pada uh, peredaran yang terlalu besar uh, dalam uh, dalam uh, resepi itu sendiri tapi lebih kepada pilihan penulis ataupun tukang masak itu dan uh, uh, dari segi buku resepi ataupun cookbook lah itu satu cara untuk kita memastikan dia punya ketulenan masakan dari segi resepinya tetap berterusan. Dan sekarang ni lah dah malah lebih lebih kuat lagi. YouTube, media sosial, TikTok apa semua macam-macam orang dan buat uh, rakaman tentang cara memasak masakan-masakan uh, seperti nasi lemak dan roti canai di Thailand. Jadi itu pun juga menjadi satu rekod, jadi rakaman di mana cara masak yang asli itu uh, akan tersimpan untuk generasi yang akan datang untuk ikut dan juga memang seperti yang disebutkan tadi ada juga yang orang cuba untuk uh, menguji uh, reka cipta yang baru dari segi masakan itu ataupun fusion tak apa, itu uh, dia selalu dia akan sebut dan dia akan dia akan sebab dia nak claim dia punya reka cipta sendiri tu Aa, jadi dia akan sebut, oh ini fusion macam ni, kita tambah cheese, keju ke dia tambah apa, apa ke. Tapi banyak lagi yang lain yang masih menyimpan resipi ataupun cara masakan ataupun gaya makan yang asli. Dan uh, paling penting sekali ialah kita secara sedar atau tak sedar, kita memang tahu ini adalah budaya kita. Dan uh, bila benda tu menjadi sebahagian daripada budaya, dia tak mudah untuk hilang. Dia tak mudah untuk hilang. Kecuali kalau ada apa-apa perkara terjadi yang memang sangat traumatik. Dan untuk masakan seperti ini, saya rasa jarak berlaku. Saya tak boleh terfikir satu jenis masakan yang melalui satu perubahan mendadak disebabkan satu trauma yang melanda seluruh masyarakat. Kalau ada pun, dia mungkin dari segi Resipi bukan resipi maaf, resipi ramuan atau ya. Dan ini agak jarang berlaku uh, di mana contohnya tiba-tiba uh, satu jenis ramuan dalam masakan tu hilang dari pasaran. Uh, jadi itu boleh jadi secara, secara teori, itu boleh terjadi secara teori, tapi secara uh, amali praktikalnya jaranglah. Terjadi.